Empat muka baharu dilantik Esko Negeri Terengganu. Empat muka baharu yang diketengahkan bagi memperkukuh barisan pentadbiran negeri Terengganu bagi penggal kali ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Buruk yang juga ahli jawatankuasa PAS Pusat Muhammad Khalil Abdul Hadi dan Ketua Penerangan PAS Terengganu yang memenangi kerusi Dun Tepuh Hishamuddin Abdul Karim antara dua yang dilantik. Selain itu, Yang di-Pertua PAS Hulu Terengganu sekaligus Adun Ajil, Maliaman Kasim serta Adun Kijal, Datuk Razali Idris yang merupakan pengerusi Parti Pribumi Bersatu Malaysia PPBM turut menerima lantikan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMKN. Pelantikan tersebut melengkapkan senarai MMKN bersama 6 esko lama dalam barisan kepimpinan baharu yang dilantik 15 Ogos lalu.